Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Cikgu Julia. Jom belajar sains. Hari ini, cikgu akan ajar topik ketumpatan. Apa itu ketumpatan? Tak tahu ya? Jarang dengar perkataan tumpat. Tak apa. Hari ini, mari kita cuba fahami dan belajar sama-sama. Apa itu ketumpatan? Sesetengah objek timbul di permukaan air dan sesetengahnya tenggelam. Mengapa? Ia kerana ketumpatan. Objek yang berbeza mempunyai ketumpatan yang berbeza. Bila objek kurang tumpat daripada air, objek akan timbul. Contohnya, kayu, gabus dan plastik. Manakala, jika objek lebih tumpat daripada air, objek tersebut akan tenggelam seperti logam, batu dan kaca. Walau bagaimanapun, kita boleh lakukan objek yang tumpat timbul di permukaan air. Macam magic kan? Contohnya, jika kita letakkan telur dalam air, telur akan tenggelam kerana telur lebih tumpat daripada air. Tapi, kalau nak buat telur timbul, larutkan garam dalam air sehingga ketumpatan air menjadi lebih tinggi daripada ketumpatan telur. Kesannya, telur akan timbul di permukaan air garam. Murid-murid, prinsip ketumpatan ini boleh diaplikasikan dalam kehidupan seharian. Kalau kita lihat di kolam renang, ada orang menggunakan pelampung atau jaket keselamatan kan? Udara dalam pelampung dan jaket keselamatan tu menjadikan pelampung dan jaket keselamatan kurang tumpat daripada air. Sebab itulah pelampung dan jaket keselamatan timbul. Kapal dan sauh diperbuat daripada besi. Tetapi kapal timbul dan sauh tenggelam. Mengapa ya? Kapal timbul di permukaan air walaupun diperbuat daripada besi kerana udara di dalam kapal menjadikannya kurang tumpat daripada air. Sauh walaupun dibuat daripada besi tenggelam di dalam air kerana ia lebih tumpat. Ha, murid-murid, siapa pernah tengok sangkar ternakan ikan yang dipasang dengan pelampung untuk menjadikannya lebih tumpat daripada air? Ini bertujuan agar ianya tidak tenggelam dan sentiasa terapung di permukaan air. Itu saja untuk topik ketumpatan pada hari ini. Sebelum itu, cikgu suka jika anda semua praktikkan di rumah untuk cuba mengapungkan buah anggur daripada tenggelam kepada timbul dengan menggunakan larutan air garam. Cuba di rumah ya. Oops, sebelum itu, jika anda rasa video ini membantu, jangan lupa like, komen, share and tekan butang subscribe. Bye!